Minneapolis lakukan siasatan. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Tindakan mendedahkan butiran didakwa kereta siasatan kes pembunuhan Zain Ryan boleh menimbulkan persepsi dan mengubah tanggapan umum. Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Safuddin Nasution Ismail berkata ia sekaligus mengganggu siasatan dilakukan pihak polis. Apa pun yang menjadi panduan kita, biarlah daripada sumber yang otoritatif. Di satu sisi, masyarakat terbanyak mahu supaya pasukan polis menyegerakan dan membawa keadilan. Ya. Pada masa yang sama, ada juga media massa dengan memetik kebocoran di sana sini yang dikatakan, kemudian mendedahkan kepada komen. Jadi pasukan polis tak boleh berada dalam suasana yang seperti itu. Jadi mereka buat masa sekarang, mereka terus fokus menjalankannya secara profesional. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Negara. Dalam pada itu, MCMC akan berhubung dengan PDRM sebelum mengambil tindakan ke atas pihak yang menyebarkan di Telegram tangkap layar didakwa kertas siasatan kes Zain Ryan. Kita akan bagi penegasan sekali lagi kepada orang ramai, jangan mendahului proses. Perkara ini telah masuk ke mahkamah, biar waktu ini mahkamah putuskan. Dan pihak PDRM juga telah berkata, telah mengeluarkan kenyataan bahawa siasatan dalam kes kematian adik Zain Ryan diteruskan. Jadi siasatan itu masih berterusan. Jadi tidak tutup. Ya. Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim turut mengingatkan masyarakat untuk tidak membuat spekulasi berhubung kes tersebut. Pada masa yang sama, beliau mengarahkan pihak berkuasa menjalankan siasatan rapi. Siapa yang sampai hati boleh dera dan bunuh dengan kejam seorang anak ini? Kalau saya nak polis jawab esok. Tapi proses kena dilalui. Kita tak peduli siapa. Tapi inilah. Dan saya faham rakyat juga rasa resah. Tetapi yang apa yang boleh saya buat dengan Menteri Dalam Negeri pun, iaitu mengarahkan polis menyegerakan siasatan yang rapi. Jangan persepsi. Beliau berkata demikian pada program Himpunan Aspirasi Madani Rakan Pembimbing Perkhidmatan Awam di Putrajaya. Ujarnya, perjumpaan bersama pengarah Jabatan Siasatan Jenayah juga telah dilaksana antara lain bagi mengikuti perkembangan siasatan kanak-kanak OKU berkenaan. Dalam perkembangan berkaitan, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM memperoleh perintah jagaan sementara adik kepada Zain Ryan. Pengarah JKM Selangor Azmir Kasim berkata perintah bawah Seksyen 25-2 Akta Kanak-Kanak 2001 itu dikeluarkan Mahkamah Magistrate Shah Alam. Kanak-kanak berkenaan akan ditempatkan di institusi kebajikan untuk tempoh 2 bulan bergantung kepada penyediaan laporan siasatan orang yang layak dan sesuai. Pihaknya akan meneliti penjaga yang layak bagi kanak-kanak berkenaan. Terdahulu, JKM Selangor membawa adik kepada Zain Ryan ke sebuah hospital untuk pemeriksaan. Kanak-kanak itu diambil di rumah keluarga ibu bapa Zain Ryan di Puncak Bestari Selangor. Ia susulan ibu bapa Zain Ryan iaitu Zaim Ikhwan Zahari dan Ismanira Abdul Manaf didakwa atas pertuduhan mengabaikan kanak-kanak autistik itu pada Disember tahun lalu. Ini pula mengenai kes simbah asid terhadap Faisal Halim. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Dato' Sri Muhammad Syuhaili Mazin berkata motif serangan masih belum dikenal pasti. Bagaimanapun, siasatan giat dijalankan sehingga pelaku diberkas. Kita nampak hanyalah pattern. Dua hari sekali, dua hari sekali. Ya, pattern tu kita nampak. Motif kita tak ada. Untuk mengesan pelaku kepada Faizal Halim, kita dah buat, we uplifted the fingerprint, came out negative.
foto feed yang mana semua sedia maklum tidak banyak membantu, ya. Dan ya, kita sedang melaksanakan risikan lah. We will work on that. Ya. That is a process of investigation. It's not easy when you do not have saksi-saksi awam, saksi-saksi bebas yang boleh membantu kami. Ya. That is the challenge. Beliau berkata demikian pada sidang media khas di pejabatnya di Bukit Aman. 5 anggota polis terbabit insiden serangan Balai Polis Ulu Tiram bulan lepas dinaikkan pangkat. Ia perhormatan dan penghargaan terhadap keberanian mereka melawan penyerang. 2 anggota yang terkorban, Konstabel Muhammad Syafiq Ahmad Said dan Konstabel Ahmad Azza Fahmi Azhar, dinaikkan pangkat kepada Korporal secara anumerta. Seorang daripada 3 anggota yang terselamat pula terima pangkat Sarjan, manakala 2 lagi Korporal. Kita juga sempurnakan penyampaian pampasan kepada keluarga dan juga mereka sebenarnya buat juga caruman insurans. Sebab itu kita sampaikan sekali. Dalam jumlah pampasan itu sekitar 200-an ribu dan insurans sekitar 70-an ribu. Kita nak mesej kepada keluarga bahawa kesedihan mereka itu ikut dirasai oleh keseluruhan pasukan polis. Seorang penjaja dihadapkan ke Mahkamah Ipoh atas tuduhan bunuh isteri Rabu lepas. Tertuduh Wong Chun Fu, 56 tahun, mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Esponita. Mengikut pendakwaan, tertuduh didapati sengaja melakukan pembunuhan dengan menyebabkan kematian terhadap Yu Mifeng, 47 tahun. Perbuatan dilakukan pada 12 Jun antara pukul 8.30 pagi hingga 9 pagi di sebuah rumah di Laluan Simi, 11 Kampung Simi Ipoh. Pertuduhan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. 19 Ogos depan ditetapkan untuk serahan laporan kimia. Seorang bapa mengaku tidak bersalah atas pertuduhan melakukan amang seksual dan liwat terhadap anak perempuannya yang berusia 4 tahun. Kesalahan itu dilakukan di sebuah rumah di Taman Sri Emas, Nibong Tebal antara pukul 5.30 petang hingga 6.30 petang Mei lalu. Mahkamah tidak membenarkan jaminan terhadap tertuduh. Alasannya kejadian sama akan berulang sekiranya suspek tinggal serumah dengan mangsa. Mahkamah menetapkan 15 Julai sebagai tarikh sebutan semula kes. Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur membenarkan permohonan pengarah dan penerbit filem Mentega Terbang merujuk 2 persoalan perlembagaan ke Mahkamah Tinggi. Ia bersabit tuduhan melukakan perasaan penganut agama lain yang dihadapi mereka. Permohonan dikemuka pengarah filem itu, Muhammad Khairi Anwar Jailani dan penerbitnya Tan Meng Keng. Ia bagi menentukan sama ada Seksyen 298 Kanun Keseksaan melanggar Perkara 10 Perlembagaan Persekutuan yang melindungi kebebasan bersuara. Mereka juga memohon Mahkamah Tinggi menentukan sama ada frasa melukakan perasaan agama seseorang melanggar hak bagi perbicaraan adil kerana tidak sah dan tidak jelas. Dalam keputusannya hari ini, Magistrate Norlina Hanim Abdul Halim membenarkan permohonan terbabit selepas mendapati ia mempunyai merit. 27 pempengaruh media sosial diberkas polis kerana disyaki terlibat promosi judi dalam talian. Mereka terdiri daripada 23 wanita dan 4 lelaki berusia 21 hingga 35 tahun. Tangkapan dibuat semalam menerusi operasi di Selangor, Negeri Sembilan, Johor, Perlis, Kedah dan Pulau Pinang. Ia hasil risikan sejak 2 bulan lepas dengan kerjasama MCMC. So, jumlah bayaran yang boleh diterima oleh seseorang influencer atas satu platform saja ialah sebanyak 1,500 sehingga 8,000 setiap bulan untuk satu platform. Platform ni maksudnya kalau dia ada 5 platform. Facebook, Instagram, X, TikTok. So, satu platform 8,000. Ini berdasarkan kepada jumlah follower dia.
Turut dirampas 30 telefon bimbit pelbagai jenama. Kes disiasat mengikut Seksyen 4-1-G Akta Rumah Judi Terbuka 1993 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Op Hari Raya Aidiladha, JPJ Kedah kenal pasti 19 lokasi panas kemalangan jalan raya. Pemantauan dilaksana di kesemua lokasi terlibat. Pada 10 hingga 30 hari bulan Jun 2024 ini, JPJ Negeri Kedah mengadakan operasi khas sempena Hari Raya Aidiladha dengan usaha untuk mengurangkan kadar kemalangan dan mengurangkan kadar kematian di jalan raya. Jadi fokus kita di sini adalah untuk memeriksa pemandu agar mempunyai dokumen yang sah dan juga kenderaan yang selamat dipandu berdasarkan kepada peraturan akta yang telah ditetapkan. Setakat 3 hari operasi, JPJ Kedah telah mengeluarkan 2,627 saman atas pelbagai kesalahan. Bangunan empat tingkat dipercayai menempatkan sebuah taman tema di Genting Highlands dilaporkan terbakar petang tadi. Penolong pengarah bahagian operasi JBPM Pahang Ismail Abdul Ghani berkata, kebakaran berlaku di tingkat dua bangunan berkenaan. Ia kemudian merebak ke tingkat empat. Pasukan bomba membuat operasi pemadaman dengan menggunakan dua aliran gelung sepanjang 200 kaki dengan mengambil air dari pilih bomba bertekanan. Api berjaya dipadam sepenuhnya. Tular komen seorang pengguna X dakwa graduan tempatan dianaktirikan. Tuduhnya, ramai lepasan universiti yang memohon jadi guru namun gagal. Sebaliknya, khidmat pekerja dari negara jiran diguna untuk ajar subjek mudah seperti bahasa Inggeris. Semakan pasukan biar betul mendapati rungutan terbabit tak berasas. Ini kerana tiada pengambilan khas guru dari negara dimaksudkan dibuat Kementerian Pendidikan. Sebaliknya, mereka yang dicadang dibawa masuk untuk mengajar bahasa Inggeris di kawasan pedalaman adalah kumpulan sukarelawan. Itu salah. Yang saya bicarakan dengan Perdana Menteri Lawrence Wong ialah mengadakan skim bantuan atau melantik seperti seorang sukarelawan yang dibayar oleh pemerintah Singapura untuk pergi ke kawasan-kawasan terutama di kawasan miskin bandar dan desa dan pedalaman Sabah dan Sarawak untuk mengajar bahasa Inggeris. Usah reka cerita palsu. Tak perlu jadi pakar jadian dalam semua hal. Penyebaran berita tak benar adalah kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul. Segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Tarik dan batalkan lesen syarikat pengusaha bas sekolah. Itu amaran Perdana Menteri sekiranya ada pihak bertindak menaikkan tambang bas sekolah. Sedangkan mereka menerima subsidi diesel menerusi sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS. Sekolah naik, itu kita bagi amaran. Kamu diberi subsidi minyak dan kamu naik, kamu jaga. Saya tidak tahu orang lain. Kalau saya, kalau kamu naik juga dalam keadaan kita dapat, kamu dapat subsidi, kami tarik lesen kamu. Batalkan syarat kamu. Kalau tidak, anak-anak kita sekolah, dia beban. Pengusaha juga perlu berdaftar dengan KPDN jika belum menerima fleet card bawah SKDS. Ini membolehkan pengusaha bas sekolah berkenaan menikmati kuota 1,800 liter diesel sebulan dengan harga RM1.88 seliter. Sektor yang tidak layak terima subsidi diesel termasuk sektor pembinaan turut diberi amaran supaya tidak menaikkan harga barang dan perkhidmatan. Jurucakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fadil menegaskan tindakan yang menggunakan alasan penyasaran harga bahan api itu merupakan satu kesalahan.
saya difahamkan oleh Menteri KPDN bahawa sejumlah syarikat telah dipanggil ke KPDN hari ini untuk memberi penjelasan kenapa mereka mengeluarkan kenyataan ingin menaikkan harga perkhidmatan ataupun barang yang mereka, di mana mereka adalah dalam sektor yang sebelum ini tidak pernah menerima subsidi diesel. Jadi ini satu kesalahan. Beliau turut memaklumkan tahun lalu 2 bilion liter diesel bersubsidi dipercayai telah diseleweng dan diseludup. Sementara itu, 10 syarikat yang membuat pengumuman menaikkan harga barang dan perkhidmatan pasca penyasaran subsidi diesel dipanggil untuk beri penjelasan. KPDN mengeluarkan notis bertulis ataupun NB bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Menterinya Dato' Armizan Mamat Ali berkata, siasatan awal mendapati permohonan fleet card oleh 4 daripada syarikat berkenaan telah diluluskan. Baki 6 syarikat lagi mempunyai kenderaan yang tidak termasuk dalam senarai SKDS 2.0. Beliau berkata, setiap syarikat akan diminta memberi perincian maklumat. Ia termasuk dokumen-dokumen berkaitan penawaran perkhidmatan atau penjualan barangan bagi tujuan penyediaan analisis pencatutan. Kegagalan untuk hadir boleh dikenakan penalti bawah Seksyen 57 Akta 723 berkenaan. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya bersama Kementerian Kewangan dan Kementerian Pengangkutan akan mengadakan pertemuan dengan pengusaha bas persiaran bulan depan. Ia antara lain bagi membincangkan penyelesaian terbaik berhubung isu penyasaran subsidi diesel dan persediaan Tahun Melawat Malaysia 2026. Kita akan panggil, so we going to call for the meeting early on July. Kita akan panggil meeting, itu pas persiaran atau pas pelancongan. Kita berbincang sama bersama-sama MOT, sama MOF, sama MOTEC. Kita sitang on the round table. Kita mendengar dia punya cerita, then kita tengok, melihat apa solution kita boleh mentubuhkan, menyelesaikan dia punya masalah. Malaysia berhasrat menganjurkan tahun kemaharan ASEAN 2025 dengan kerjasama Pertubuhan Buruh Antarabangsa ILO. Menurut Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Keong, perkara itu dinyatakan pada sesi perbincangan bersama pemimpin ASEAN di Geneva. Antara negara yang hadir ialah Brunei, Singapura, Indonesia, Laos, Filipina, Thailand, Vietnam dan Kemboja. Perjumpaan itu merupakan sebahagian daripada lawatan 4 hari beliau ke Geneva. Ia merangkumi pengesahan Malaysia terhadap Konvensyen Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1981, Konvensyen 155. ILO selain menghadiri persidangan buruh antarabangsa ke-112. Steven Sim berkata ia akan membuka jalan bagi Kementerian Sumber Manusia, jabatan dan agensi seperti Human Resource Development Corporation, HRD Corp, untuk menerajui pelbagai inisiatif dalam meningkatkan kemahiran dan pengetahuan tenaga kerja ASEAN. ...31,600 jemaah haji Malaysia mula bergerak ke Arafah secara berperingkat bermula pukul 7 pagi waktu Arab Saudi untuk melaksanakan ibadah wukuf. Sebanyak 20 buah bas disediakan bagi melancarkan pergerakan pada hari kemuncak ibadah haji itu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Mohd Naik Mokhtar berkata jemaah diharap dapat menumpukan sepenuhnya untuk beribadah ketika berada di Arafah. Kita sudah maklum bahawa di berwukuf di Arafah ini adalah merupakan antara tempat yang paling mustajab doa. Jadi saya harapkan jemaah-jemaah haji yang tiba di bumi Arafah dapat terus memberikan tumpuan, melakukan ibadah dan elakkan diri daripada berbicara, bercakap benda-benda yang tak ada gunanya, perkara yang lara, sebab kita bimbang dia akan memberi kesan kepada haji mabrur yang kita pohon pada Allah Subhanahu Wa Taala.
Lebih 600 petugas haji dan pasukan perubatan telah bergerak secara berperingkat ke Arafah, Muzdalifah dan Mina bermula malam tadi. Selain itu, 315 sukarelawan daripada 9 maktab turut membantu kelancaran operasi Masyair tahun ini. Saya rasa bersyukur sangat-sangat sebab sebelum ini saya demam. Hari ini saya sihat. Saya bersyukur saya boleh pergi ke Arafah dengan baiklah. Persiapan tu dari segi semua tu alhamdulillah, dari segi fizikal, mental dan dari segi kita kesihatan pun alhamdulillah sihat. Minta Allah kemudahkanlah segala urusan saya dan suami dan semua jemaah haji kita pada tahun ini. Sebab saya mengharapkan semoga Allah permudahkan semua kami untuk melaksanakan rukun haji dan makbulkan semua doa di sini. Perjalanan ke Arafah merupakan satu pergerakan terbesar umat Islam dengan lebih 2 juta jemaah haji akan berhimpun di Padang Arafah bermula 8 Zulhijjah. Kementerian Pendidikan komited mempergiat usaha membudayakan amalan pemakanan berkhasiat serta seimbang dalam kalangan pelajar. Usaha itu turut mendapat kerjasama Kementerian Kesihatan Malaysia KKM di samping penglibatan ibu bapa, komuniti dan swasta. Kempen amalan pemakanan sihat ini antaranya ialah program HITS yang kita laksanakan di sekolah-sekolah dengan kerjasama Kementerian Kesihatan untuk menyediakan menu makanan bersihat, makanan sihat di kantin sekolah. Jadi para pelajar, ibu bapa boleh engage terus, berhubung terus dengan pihak kantin untuk memastikan bahawa makanan yang diambil oleh murid itu adalah berdasarkan menu yang telah dibantu sediakan oleh Kementerian Kesihatan. Tambah beliau, pihaknya sentiasa memantau makanan yang disediakan di kantin dan asrama sekolah. Ia bagi memastikan setiap hidangan bernutrisi dan mengikut garis panduan yang ditetapkan. Isu penjagaan yang berkualiti oleh penjaga berkemahiran kini diberi perhatian khusus. Ia dapat dilihat dengan kejayaan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat membangunkan draf awal Pelan Tindakan Industri Penjagaan selepas siri akhir makmal pembangunan Pelan Industri Penjagaan. Di bengkel pada hari ini, kita hendakkan satu tim yang profesional yang bukan hanya dikendali di bawah kementerian saja tetapi juga dengan kerjasama agensi dan jabatan lain dan juga pada pihak swasta itu sendiri. Sebabnya kita akan dijangka menjadi negara menua 2030 dan perlu untuk kita come out ataupun kita selaraskan melalui plan seperti plan yang seperti melalui makmal yang kita laksanakan pada hari ini. Selaras dengan pengumuman Perdana Menteri berhubung ekonomi penjagaan, pihaknya komited untuk mengiktiraf mereka yang melaksanakan aktiviti tersebut sebagai satu kerjaya. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi akan pastikan infrastruktur dasar dan insentif dalam menggalakkan pembangunan dan penggunaan kecerdasan buatan AI di negara ini dapat disediakan. Menterinya, Chang Leh Kang berkata, usaha itu selaras dengan nilai ekonomi madani untuk meningkatkan taraf hidup rakyat yang menyokong pertumbuhan industri dan inovasi berasaskan digital. This in turn will create better job opportunities while also developing local workforce skill for high income jobs to drive the development and use of AI for Malaysia's economic and social benefits. Beliau berkata demikian dalam ucapannya pada seminar memperkasa komuniti dengan AI membuka potensi melalui teknologi.
Sukan Badminton Terbuka Australia, pemain perserangan lelaki Li Zijia membawa cabaran negara ke separuh akhir selepas menewaskan pemain Jepun Kenta Nishimoto. Pemain nombor 8 dunia itu menang 16-21, 21-12, 21-12 di Quest Center Sydney. Zijia mengambil masa 67 minit untuk menewaskan pilihan ketujuh Nishimoto dan akan berdepan pemain nombor 37 dunia Li Chiahao dari Taiwan. Zijia hanya menang dua kali dalam lima pertemuan mereka. Turut mara pasangan bergu campuran Tan Kanmeng Lai Peijing selepas menewaskan rakas negara Chung Hongjian Go Peki. Pilihan kelima itu bakal berdepan tugas berat menentang pilihan utama Jiang Jianbang Wei Yashin dari China. Chung Han Jian Muhammad Haikal Nazri jadi wakil tunggal acara bergu lelaki selepas menewaskan Rizky Hidayat Frankie Wijaya Putra dari Australia 21-16, 18-21, 21-12. Menjelang kejohanan Universiti Asia AOG Surabaya Malang 2024, Ketua Seksyen Sukan Kementerian Pendidikan Tinggi Datuk Dr. Pekan Ramli mengingatkan atlet agar berwaspada dengan sebarang pengambilan makanan semasa di sana. Ini bagi menghindari mereka mengambil makanan tambahan berkaitan dengan bahan terlarang. Kejohanan Universiti Asia di Siker Pusatu kali ini menyaksikan penyertaan 260 atlet universiti. AUG 2024 akan mempertandingkan 21 acara sukan akan membuka tirai pada 26 Jun hingga 6 Julai di Surabaya, Malang, Indonesia. Contohnya pemakanan, air minuman, sangat kita benda-benda yang macam tu kita dah remind atlet kita dalam final camp, dan juga kita mengharapkan mereka jangan apa orang kata simply orang kata menerima ataupun mengambil sebarang pemakanan, minuman dan juga ubat-ubatan yang mereka tidak ketahui yang mungkin menyebabkan mereka boleh gagal doping nanti. Atlet ternama yang mengesahkan penyertaan Muhammad Azim Fahmi dan Sherin Samson dari acara olahraga serta Shah Malarani dari sukan karate. Kejohanan rugby ERC 2024, skuad rugby negara optimis memberikan saingan berdepan Emirat Arab Bersatu UAE 21 Jun ini. Ketua jurulatihnya Muhammad Farid Shazwan Abu Bakar memaklumkan tewas dalam dua kekalahan besar tidak mematahkan semangat anak buahnya untuk bangkit. Muhammad Farid mengakui beberapa kelemahan yang perlu diperbaiki sebelum berdepan UAE. Selepas dua game, kita nampak banyak perkara yang perlu kita perbaikilah, terutama sekali bila kita bermain dengan pasukan yang lebih baik. So macam saya katakan sebelum ni, saya nampak pemain-pemain kita cuba beradaptasi bermain dengan tim yang lebih baik dan level game yang lebih tinggilah. Tambah beliau lagi, ketika ini barisan pemain sedang dilatih untuk menghadapi perlawanan dalam cuaca panas dan bermain pada waktu malam. Perlawanan berdepan UAE yang bakal berlangsung di Stadium 7 Dubai pada jam 7 malam. Berita tengah malam berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.